KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran reka bentuk grafik digital bersama dengan seorang cikgu yang cukup luas pengalamannya. Agak-agak siapa ya? Ha, jom kita lihat profil cikgu kita hari ini. Okey, baik hari ini kita bersama dengan Cikgu Abdul Halim bin Awang merupakan guru reka bentuk grafik digital dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Gambir Tangka Johor. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Dokman. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat Dokman? Alhamdulillah. Terima kasih kepada cikgu yang sudi bersama dengan kita hari ini. Dan kita juga bersama dengan juru bahasa isyarat kita iaitu cikgu Nur Ilda Assalamualaikum Cikgu Apa khabar? Terima kasih kepada Cikgu Ilda yang sudi bersama juga dengan kita hari ini Okey, Cikgu Halim ya, Untuk Luqman. segmen ini, kita nak fokuskan tentang apa terlebih dahulu Pentaksiran SPM, Luqman Untuk subjek reka bentuk grafik digital Okey, okay. baik Jadi tanpa buang masa, saya hulurkan kelas ini kepada Cikgu Halim Silakan Cikgu Terima kasih, Cikgu. Luqman Sama-sama, Cikgu Baiklah, murid-murid. Okey, saya akan meneruskan untuk SPM 2022, siri pecutan. Jadi, saya akan menerangkan tentang reka bentuk grafik digital. Kod subjek 7407-1. Okay, baiklah, calon-calon SPM sekalian. Bagi subjek reka bentuk grafik digital. Pentaksirannya akan uh, bermula pada 2 hari bulan Mac 2023. Ya? Uh, pada hari Kamis, uh, jam 2.30 hingga 4.30 petang. Lah. Uh, masanya 2 jam. Baik. Baiklah, eh? kita lihat format instrumen pentaksiran bagi subjek RGD. Okay, kertas 1, ujian bertulis. Uh, terdapat dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Jadi tempoh masa yang diperuntukkan ialah 2 jam. Ya? Uh, markah keseluruhan hmm. adalah 100 ya Lukman. Ya cikgu. Okey, bahagian A 60 markah dan bahagian B 40 markah. Okey, kita lihat eh uh, format pentaksiran bagi bahagian A ialah uh, bilangan soalannya adalah 15 respon terhad. Okey. Uh, uh, bentuk soalannya uh, menguji bagi untuk uh, apa ni? fakta, konvensyen, urutan dan lain-lain lagi. Manakala bahagian B pula Bilangan soalannya ada empat jenis respon terhad dan juga respon terbuka. Markah yang diperuntukkan ialah 40 markah. Okay, akan diuji dari segi memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai, mencipta. Jadi nisbah aras kesukaran adalah 5 nisbah 3, nisbah 2 iaitu aras rendah, sederhana dan sukar. Baik, okay, Aras tinggi. Baiklah, kita lihat cakupan standard kandungan eh? MPV, reka bentuk grafik digital yang diuji iaitu sebenarnya tajuk di tingkatan 4 dan Baik. juga tingkatan 5. Okay, keseluruhan tajuk iaitu asas grafik digital, asas rekaan grafik, tipografi, reka bentuk grafik digital, penghasilan karya grafik digital, reka bentuk penerbitan meja dan keusahawanan. Okay. Uh, jadi uh, itulah tentang uh, seberingkas format pendakceraan uh, untuk SPM. Okey, baik terima kasih kepada Cikgu Halim atas uh, penerangan dan sekarang kita nak berehat seketika. Boleh Cikgu? Silakan. Baik, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022 pecutan. DD TV KPM TV KPM Okey baik kawan-kawan untuk segmen ini kita nak fokuskan pula kepada penerangan langkah-langkah dalam menjawab soalan respon terhad bahagian A bersama dengan cikgu kita siapa lagi kalau bukan cikgu Halim. Okey cikgu silakan. Terima kasih Lokman. Sama-sama cikgu. Okey kita nak sentuh tentang bahagian A pentaksiran SPM bagi subjek reka bentuk grafik digital. Okey, bahagian A seperti mana yang saya beritahu tadi, ada 15 soalan iaitu soalan jenis select dan supply. Okey, markah keseluruhan bagi bahagian A adalah 60 markah. Jadi murid perlu jawab ke semua soalan, eh bagi setiap soalan terdiri daripada 1 hingga 5 markah. Hmm. Ha, uh, jadi uh, maksudnya setiap soalan tu tak ada markah yang tetap. Lah. Baik dia cik. boleh berbeza-beza ha, uh, antara satu soalan dengan satu soalan yang lainlah. Jadi, masa yang dicadangkan ialah 45 minit lah untuk menjawab soalan bahagian ini. Okey, kita lihat contoh soalan yang pertama. Soalan empat markah. Berikut merupakan contoh ciri-ciri grafik di dalam konsep asas grafik digital. Jadi, baca ciri-ciri grafik digital. PQRS, P ialah gambar kurang jelas jika saiz diubah. Q, gambar tetap jelas walaupun saiz diubah. R, size fail kecil S, size fail besar Kelaskan ciri-ciri tersebut berdasarkan jenis grafik dengan menulis p q r dan s dalam ruang yang disediakan baiklah luqman eh dan uh, calon SPM sekalian jadi apabila kita melihat soalan ini jadi murid kena uh, perlu perhatikan apakah kehendak uh, soalan ini Okay, jadi uh, kalau kita lihat eh uh, soalan ini memerlukan murid-murid mengelaskan ciri-ciri. Ya, okay, jadi perlu imbas kembali, eh, apakah jenis grafik raster dan juga grafik vektor. Okey, kita lihat jawapannya. Okey, kalau kita lihat raster, P, gambar kurang jelas jika saiz diubah. Okey, ini seperti gambar foto. Baik. Eh, Lokman, kalau gambar foto kita besarkan dia tentu sudah uh, sudah tentu menjadi kurang jelas. Betul cikgu. Okey, kemudian hmm. S terlihat lihat eh size file yang besar. Okey, uh, kalau kita memilih untuk resolusi yang besar, so size file uh, automatik menjadi semakin besarlah. Baik. Okey. Manakala vektor pula uh, Q gambar tetap jelas walaupun saiz diubah. Hmm. Okey, ini seperti lukisan-lukisan art yang kita yeah. gunakan uh, perisian seperti Illustrator ataupun Freehand. Okey, kemudian R size file yang kecil. Jadi kita nak menyimpan fail ni pun dia sangat mudah kerana saiznya uh, tidaklah besar sangat. Eh? Kita lihat, eh? Kan? jadi murid perlu ingat dua jenis grafik digital yang telah dipelajari iaitu grafik raster dan grafik vektor. Eh, ini pada peringkat permulaan lah. mereka belajar di tingkatan empat. Okay, kita lihat uh, contoh soalan yang seterusnya. Okay, soalan yang kedua, tiga markah. Okay. Format-format fail -format grafik berikut digunakan dalam penghasilan grafik. Okay, kan? Kita lihat jadual .png, .gif, .pdf dan .tif. Eh? Tuliskan padanan yang betul bagi format fail itu dengan terminologi berikut di dalam ruang jawapan. Jawapan pertama telah diberikan. Terminologi. Portable document format. Okay. Tagged image file format. Graphics interchange format. Portable network graphics. Jadi jawapan yang pertama tu dah diberikan .dot lah, .pdf. Mm -hmm. Ya. Yeah. Okey, kita nak lihat jawapan. Uh, saya rasa soalan ini sangat mudah eh, lawa mm -hmm. eh kerana betul, ada Cikgu. clue di dalam uh, <laughs> ruang jawapan tu betul. tersebut eh. Uh, jadi kalau murid-murid uh, jawab soalan mm -hmm. ini, okey lihat uh, uh, huruf permulaan bagi setiap perkataan di dalam terminologi tersebutlah. Ah yeah, uh, contohnya tagged image file format mm -hmm. uh, dot T -I -F -F, tif f eh? graphic interchange format mm -hmm. dot gif portable network graphic dot png okay uh, saya rasa memang soalan ini soalan yang uh, mudah untuk murid jawab dan yeah. mengenal pasti lah okay kita lihat soalan yang berikutnya okay contoh soalan yang ketiga soalan empat markah mm -hmm. okay Raja satu menunjukkan butang kawalan mod dedahan kamera DSLR. Berdasarkan pada dan mod dedahan dan fungsinya, Tuliskan betul bagi padanan yang tepat dan salah pada padanan yang tidak tepat dalam ruang jawapan. Jadi lihat rajah satu itu mm -hmm. adalah gambar butang kawalan kepada sebuah kamera DSLR. Lah. Jadi kod mod dedahan, ada simbol-simbol, ada empat simbol di situ. Fungsi yang pertama, merakam subjek supaya menampakkan ekspresi muka. Merakam subjek yang bergerak. Merakam subjek yang mempunyai depth of field yang luas. Merakam foto dari arah dek, dari jarak dekat sesuai untuk bunga atau subjek alam yang lain. Ya. Yeah. Uh, Lokman pernah guna DSLR kan? Pernah cikgu. Alhamdulillah. Uh, jadi tentu sudah biasa dengan yeah. uh, mod-mod uh, di pada butang kawalan eh. Kita juga murid-murid RGD. Yeah. Uh, mereka pernah belajar di tingkatan empat lah bagi tajuk hmm. ini. Patut gambarnya lawa-lawa cikgu. <laughs> Okey, alhamdulillah. Okey, kita lihat ya eh, bagaimana kita nak menjawab soalan inilah. Okey jadi bila kita nak lihat kita kena ingat um, calon SPM kena ingat kembali imbas kembali pengalaman mereka semasa menggunakan kamera DSLR ya yeah. uh, iaitu kalau kita lihat uh, mod yang pertama tu ikon mod yang pertama tu gambar gunung sebenarnya kan hmm. okey jadi uh, fungsinya merakam subjek supaya menampakkan ekspresi muka tentu sekali salah salah ya yeah? uh, muka dengan gambar gunung tu tak sesuai lah, okay. Kemudian yang kedua tu gambar aksi seperti uh, orang sedang berlari, uh -huh. berlari. Okay, jadi merakam subjek yang bergerak betul. Eh, sebab itu adalah untuk kita merakamkan pergerakan. Okay, kemudian yang bawah tu gambar uh, sebahagian daripada badan uh, manusia. Uh -huh. Okay, merakam subjek mempunyai depth of field yang luas pun salah. Sebenarnya kalau kita merakamkan gambar uh -huh. potret, mesti ada field yang sempit biasanya sebab okay. tu belakang bahagian uh, latar belakang gambar potret biasanya kabur betul tak betul betul setuju okay. cikgu okey baik itu salah kemudian yang seterusnya ialah merakam foto dan jarak dari jarak dekat sesuai untuk bunga mm -hmm. atau subjek alam yang lain ini betul kerana yeah. ini nak kita nak rakamkan uh, foto ataupun gambar makro mm. okey jadi pastikan lihat kepada arahan soalan tuliskan betul dan salah Ya. Ah, ha, jangan tandakan tik ataupun pangkah ya. Ha, Okey, baiklah. Kita lihat soalan yang berikutnya, soalan yang keempat, Empat markah juga. Mm -hmm. ha, berikut merupakan contoh karya penerbitan major, tandakan tik bagi contoh yang betul mm -hmm. dan pangkah bagi contoh yang salah pada ruang yang disediakan. Okey, ini melibatkan karya penerbitan major. Ha, ini uh, pelajaran tingkatan lima lah. Ha, jadi di situ lihat contoh katalog majalah pembungkusan surat khabar. Ha, jadi apakah jawapan ha, yang betul bagi soalan ini? Dr. Man boleh cuba? Boleh cikgu. Kalau ikutkan uh, yang pertama tu katalog saya rasa betul. Okay. Yang kedua majalah saya rasa juga betul. Ya, yeah, baik. Ketiga pembungkusan uh, saya rasa salah. Baik. Dan yang terakhir surat khabar. Yang ini saya keliru sikit. Saya ke uh, saya rasa mungkin betul. Okey, baik. Kita saya lihat jawapannya. jawapannya. Okey, baik. Harapnya betul dah. semua cikgu ya. Okey, baik. <laughs> okey, okey okay, tepat jawapan uh, Luqman tadi. katalog okay, betul, majalah betul, mm -hmm. pembungkusan salah surat khabar betul. Baik. Jadi kita lihat karya penerbitan meja. Jadi mm. istilah mestilah me melibatkan percetakan dan menghasilkan naskah. Okey. Ha, kalau pembungkusan ni dia berbeza sikit memang ada cetakan pada pembungkusan tetapi dia hmm. bentuk yang berbeza dia tak ada naskah kan okey okay, baik seterusnya kita pergi soalan yang seterusnya iaitu soalan yang kelima okey uh, a 3 markah hmm. okey penyataan berikut adalah kaedah pameran kreatif nyatakan jenis-jenis pameran kreatif berdasarkan kaedah yang betul pada ruang jawapan jadi kaedah preker dan audien boleh berinteraksi secara terus Kumpulan yang disasarkan adalah terhad pameran yang dijalankan di muzium atau galeri seni mereka bebas memilih lokasi pameran jadi jawapan yang diberi yang pertama tu mereka dan audien boleh berinteraksi secara terus iaitu pameran maya betul uh, maksudnya pameran ini adalah pameran di atas talian. Lah. okey okey jadi murid-murid uh, bila melihat soalan ini mereka perlu menging, uh, mengimbas kembali pengetahuan sedia ada mereka iaitu kaedah pameran kreatif. Baik. Apakah kaedah-kaedah tersebut? Baru mereka boleh menjawab dengan baiklah. Okey, kita lihat jawapannya. Ya. Okey, kumpulan yang disasarkan adalah terhad pameran sementara. Eh pameran yang bersifat sementara. Maksudnya a kita adakan contohnya di A mall okay. uh, mm -hmm. kompleks membeli-belah kan okey uh, dia bersifat sementara saja kita mm -hmm. buka booth kan yeah. okey uh, itu bersifat sementara lah okey kemudian pameran dijalankan di muzium atau galeri seni mm -hmm. ini adalah pameran tetap ya yeah. uh, contohnya kita pergi muzium ada satu pameran mm -hmm. kata kesenian Islam betul uh, dia akan diadakan dalam satu tempoh masa yang lama betul tak luqman betul cikgu okey ini dikenali sebagai pameran tetap, tetap. okey kemudian mereka boleh memilih lokasi pameran pameran kembara yang ini sama ada uh, mereka mm -hmm. bersendirian ataupun berkumpulan mereka boleh pergi ke mana lokasi yang mereka nak buat uh, pameranlah Jadi, okay. uh, dikenali pameran kembara okey mm -hmm. baik eh jadi tiga markah jadi murid-murid perlu ingat semula mm -hmm. sebab dalam soalan ni uh, tak ada pilihan jawapan. <laughs> seperti soalan yang sebelum kena ini. kan fikir, cikgu, uh, kena fikir cikgu eh. uh, kena fikir ha kena keras sedikit ha uh, kena fikir dan imbas semula pengalaman on. yang lepas eh. ya yeah. okey baik tapi di dalam jawapan ini biasa ada ada kan. pameran di museum, hmm, okay, pameran di lokasi yang berbeza bersifat sementara. Betul dalam juga. pilihan jawapan ini dah ada keyword-keyword keyword ataupun kata kunci yang murid boleh perhatikan dengan teliti lah. Baiklah, Luqman. kita pergi soalan yang berikutnya, iaitu contoh soalan yang keenam empat markah. Okay, berikut adalah langkah kerja menghasilkan make up contoh ataupun dalam Inggeris mock up produk reka bentuk penerbitan meja yang tidak mengikut urutan yang betul. A. Menghasilkan karya mengikut tema dan mencetak makeup contoh. B. Menjadikan bahan untuk makeup contoh mengikut saiz sebenar seperti imej yang berkaitan dengan tema. C. Menetapkan perkakasan, perisian dan reka letak. D. Memilih jenis, saiz dan warna font yang bersesuaian dengan tema. I e membuat perancangan dengan menentukan tema, saiz dan konsep keseluruhan. Arahnya, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang yang disediakan. Langkah satu diberikan. Iaitu langkah satu yang diberikan itu ialah E yang pertama. Hmm. ya, Membuat perancangan. Kat situ pun dah ada kata kuncinya. Betul, Cikgu. Membuat perancangan. Jadi apa-apa pun sebelum kita buat apa-apa betul rancang. Tak, Perlu rancang dulu, rancang betul. perjalanan anda. <laughs> okay. Baiklah, kita lihat jawapannya ya. Okey, di situ saya dah highlight kan. Okay, kata kunci bagi setiap penyataan ya. Okey, kita lihat uh, langkah yang kedua C menetapkan perkakasan, perisian dan reka letak. Jadi selepas kita buat perancangan jadi kita kena sediakan eh perkakasan hmm. eh ataupun peralatan lah eh dan juga reka letak bagaimana yang kita hendak. Yeah. Okey, kemudian langkah yang ketiga memilih jenis, saiz dan warna font yang bersesuaian dengan tema. Hmm. Okey, dan juga langkah keempat, okey, B menyediakan bahan untuk mekap contoh hmm. mengikut saiz sebenar seperti imej yang berkaitan dengan tema. Sediakan bahan. Dan langkah kelima, mengasingkan karya mengikut tema dan mencetak itu adalah kata kunci untuk langkah yang terakhir. Ini soalan yang urutan. Ya? Okey, kita lihat soalan yang berikutnya, soalan yang ketujuh. Jadual lima menunjuk, merupakan sebahagian istilah yang digunakan dalam terminologi warna. Iaitu hues, tin, shades, chrome dan tone. Okay, berdasarkan jadual lima, padan dan tuliskan istilah dengan huraian yang betul pada ruang jawapan. Okay, huraian, warna-warna rona yang ditambah dengan warna hitam warna warna rona yang ditambah dengan warna putih, warna warna rona yang ditambah dengan warna kelabu, skema skala warna campuran hitam dan putih. Okey, terlihat jawapannya. Okey, yang pertama itu adalah shades eh ditambah dengan warna hitam. Okey, kita lihat ya uh, shades eh uh, pada roda warna. Uh, mm -hmm. Jadi murid-murid uh, pernah uh, melakukan kerja khusus dan mm -hmm. uh, membuat roda warna seperti inilah. Yeah. Okey, kena imbas kembali. Kemudian uh, warna warna-warna ro, rona yang ditambah dengan warna putih pula ialah tin eh ataupun seri warna. Okey, kemudian warna-warna uh, rona yang ditambah dengan warna kelabu ialah ton. Okey, ton dan juga segala warna campuran hitam dan putih ialah krom. Okey, uh, jika murid-murid masih ingat eh mm -hmm. apa yang mereka telah lakukan uh, secara amali eh, secara praktikal, yeah. mm -hmm. insya-Allah mereka boleh menjawab soalan ini dengan baik. Okey, dan kita lihat contoh soalan uh, yang ke-8, 4 markah eh. Rajah 5 menunjukkan label pembungkusan sebuah produk berasaskan minuman. Labelkan maklumat tersebut dengan jawapan yang betul pada ruang jawapan. Okey, lihat rajah tersebut. Susu strawberry, eh gambar pembungkus -pem -pem makananlah, pembungkusan eh. Okey, uh, botol minuman air eh. Jadi A kita nak labelkan B, C dan D. Apakah uh, yang mewakili label tersebutlah? Okey, baiklah. Kita lihat eh, A adalah jenama ya. A adalah jenama, B ialah logo dan C berat bersih kandungan. Uh, akhir sekali D ialah harga barangan. Uh, ini adalah perkara yang biasa kita mm -hmm. lihat pada sebuah uh, pembungkusan makanan. Betul tak Lokman? Betul Cikgu. Okay. Saya rasa Lokman pun boleh jawab kalau <laughs> lihat soalan Betul. ini. Walaupun Lokman tak uh, belajar yeah. grafik digital kan? Betul. Okay. Baiklah Lokman. Uh, hmm. Saya rasa itu saja perbincangan hmm. untuk soalan kita bahagian A lah. Oh, Okey, okay. baik jadi uh, jelas dan nyata kepada kita bagaimanakah langkah-langkah dalam menjawab soalan respon terhad bahagian A dan sekarang kita nak berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022 Pecutan. DD TV KPM TV KPM Ok baik untuk segmen ini pula kita nak fokuskan kepada langkah dalam menjawab soalan struktur Respon terhad dan respon terbuka dalam bahagian B Bersama dengan cikgu kita iaitu cikgu Halim Ok cikgu silakan baik. Terima kasih Sama-sama cikgu Ok kita lihat eh, bahagian B ha? Ok ada 4 soalan di bahagian B eh? Okey, markah yang diperuntukkan untuk keseluruhan soalan ialah 40 markah. Okey, jadi murid perlu jawab ke semua soalan. Okey, 10 markah untuk setiap soalan masa yang dicadangkan 75 hmm. minit. Ha, jadi bahagian B sebenarnya setiap soalan tu ada pecahan-pecahannya. Hmm. Ha, seperti A, B, C. Ha, okay, Baik. begitu ya. Dan markah pun ada pecahannya jugalah. Lalu ke mana? Eh? Okey, cikgu. Okey, seterusnya. Okey, kita lihat contoh soalan yang pertama, 10 markah. Okey, Raja 11 menunjukkan sejenis produk yang dikeluarkan oleh industri kecil tempatan. A, nyatakan dua jenis bahan promosi yang sesuai bagi mengiklankan produk ini. 2 markah. B, berikan dua maklumat tambahan yang sesuai untuk dimasukkan dalam label pembungkusan produk tersebut. 2 markah. Terangkan tiga ciri pengiklanan yang baik boleh diaplikasikan bagi mempromosikan produk tersebut. Okey, uh, jadi kita murid-murid um, atau calon SPM perlu perhatikan soalan ini dan baca dengan teliti supaya dapat menjawab dengan baiklah. Okey, lihat kata kunci yang terdapat di dalam soalan. Contohnya soalan bahagian A kita nak jawab soalan bahagian A itu nyatakan dua jenis bahan promosi. Uh, jadi dah in, kena ingat semula lah hmm. apakah itu bahan promosi. Baik. Okey, kita lihat bagaimana nak jawab. Okey. Jadi bahan promosi kalau kita lihat kat sini ada pelbagai bahan promosi, gegantung, kain rentang, risalah, poster, iklan interaktif. Okey, jadi nyatakan dua jenis bahan promosi yang sesuai bagi mengiklankan produk ini. Contoh jawapan ialah gegantung, risalah. Okey. Jadi sebenarnya uh, mungkin lebih uh, hmm. bahan jenis uh, bahan promosi yang kita yeah. boleh gunakan tapi murid perlu jawab dua sahaja. Dua sahaja. Uh, Pasalkan markah je ya. Okey untuk kita iklankan produk tersebut. Okey kemudian uh, soalan B berikan dua maklumat tambahan yang sesuai untuk dimasukkan dalam label pembungkusan produk tersebut. Ha, ini pun dua markah jadi sebenarnya seperti soalan yang bahagian A tadi dokumen betul tak pembungkusan makanan kan hmm. jadi ada banyak maklumat di situ kan yang boleh kita nyatakan betul, jadi kan? untuk mendapatkan dua markah saya rasa tidak menjadi masalah okay, antaranya uh, maklumat yang kita uh, boleh nyatakan ialah ramuan jenama berat bersih kandungan tarikh luput makanan logo alamat syarikat dan juga harga produk jadi murid perlu pilih uh, dua sahajalah untuk uh, memberi jawapan untuk soalan ini bahagian ini. Okey, jadi kalau katakan tak ingat, jadi ingat ketika kita membeli uh, makanan kan, contohnya kotak ke kan. Okey, jadi apa ya, yang ada kat, uh, di label uh, kotak tersebut kan. Okey, baik. Kita lihat bagaimana nak jawab soalan bagian uh, bahagian C pula. Terangkan tiga ciri pengiklanan yang baik boleh diaplikasikan bagi mempromosikan produk tersebut. Nah, markahlah. Uh, jadi, terlihat eh, yang pertama mestilah informatif. Okay? Yeah. Ada maklumatlah menyampaikan mesej, idea dan penerangan yang terperinci tentang produk yang diperpromosikan. Okay? Ini perlu eh, logman. Uh, sebab kalau tidak uh, kita punya pelanggan tidak yakin dengan produk yeah, yang kita setuju. keluarkan ya eh? betul okey kemudian kreatif reka bentuk yang unik seperti penggunaan skema warna dan grafik yang terang mm -hmm. eh? menarik perhatian audiens ha ah, ini penting juga <laughs> ni okey kadang-kadang murid uh, apa ni kanak-kanak kecil dia tertarik dengan warna-warna yang uh, terang eh okey Kemudian media yang tepat, pemilihan media untuk mempromosikan produk yang uh, kita hasilkan tu bersesuaian agar iklan dapat disampaikan dengan lebih berkesan. Kesan. Contohnya gunakan televisyen, eh, media yeah. elektronik, mm -hmm. uh, di telefon. Mm -hmm. okay. kemudian yang keempat mudah diingati mempunyai elemen yang boleh memberi keterujaan kepada audiens terhadap jenama, produk dan perkhidmatan agar lebih mudah dikenali dan diingati oleh pelanggan. Ini sangat penting juga. Betul, ya? Eh. cikgu. Okey, bila nampak je, kita dah oh, rasa nak membeli Betul. itu tu ada. Ya? Eh. Unikan, cikgu. Ya? Eh? Keunikan. Okay, <laughs> okay. Baiklah. Okey, jadi pilih tiga sahaja dengan huraiannya untuk menjawab soalan bagian ini untuk mendapat markah penuh. Baiklah, kita pergi ke soalan yang berikutnya. Contoh soalan yang kedua iaitu Raja 12 menunjukkan proses penghasilan logo menggunakan perisian grafik vektor. Objek berlabel Q terhasil daripada arahan modify combine. Berdasarkan Raja 12, nyatakan fitur gabungan yang diaplikasikan pada objek berlabel Q. Satu markah, uraikan langkah-langkah menghasilkan objek berlabel Q melalui operasi fitur gabungan di jawapan 3A dengan mengambil kira tiga bulatan telah tersedia. Empat markah. Terangkan langkah langkah menghasilkan tag smart old eh lima markah. Okey ini ketika penghasilan logo eh ya. dalam uh, tajuk identiti korporat eh semasa di tingkatan 5 lah mereka belajar ni. Okey jadi perlu imbas kembali apakah pengalaman yang telah lalu, apakah mereka proses yang telah mereka lakukan. Lah. Betul. Ya. Baiklah. Eh kita lihat bagaimana calon-calon nak menjawab soalan ini. Yang pertama nyatakan fitur gabungan yang diaplikasikan pada objek berlabel. Jadi jawapannya ialah punch. Jadi sebelum kita jawab punch tu, mm -hmm. kita nak tahu apakah uh, yang terdapat dalam menu modify combine iaitu ada union, punch, divide, intersect. Ha, jadi murid perlu tahu lah Uh, union ni bentuknya macam mana apa yang yeah. akan berlaku kalau mm -hmm. kita union mm -hmm. union kalau kita tahu dalam bahasa Melayu ialah kesatuanlah kita satukan ketiga-tiga bulatan tersebut uh, jadi bentuknya akan jadi lain lah lok mana ya yeah, uh, kemudian punch kita tebuk mm -hmm. macam kita gunakan punch penembuk lubang mm -hmm. tu okey dia akan hilang okey kemudian divide kita bahagikan kepada semua bahagian yang bertindang itu okey kemudian intersect mm -hmm. uh, pun kita ada pecahan dia yeah. kan okey baiklah eh jadi untuk soalan ini kita lihat eh Uh, daripada penggabungan tiga bulatan itu ya eh, lokman mm -hmm. uh, kemudian dia jadi imej yang q tu uh, kiri dan kanan itu dah hilang kan Betul. Uh, seperti dah ditebuk dah dibuang dah mm -hmm. uh, itu yang dinamakan punch lah baik baik kita lihat uh, untuk b pula soalan b pula huraikan langkah-langkah menghasilkan objek volume cube melalui operasi fitur gabungan di jawapan 3a empat markah ya eh. uh, jadi bagaimana pula kita nak hasilkan eh Uh, Q tadi. Uh, okay. Jadi kita uh, perlu uh, mengingat kembali, calon-calon SPM perlu ingat kembali apakah langkah-langkah yang mereka telah lakukan semasa menghasilkan logo. Mm -hmm. Okay. Yang pertama, aktifkan ellipse tool dan lukis bulatan, uh, bulatan satu bulatan besar seperti dalam Rajah 12. Mm -hmm. Okay. Uh, ini kena... Uh, mereka perlu murid-murid perlu membayangkan apakah pengalaman lepas yang mereka telah lakukan Kemudian lukis satu bulatan yang lebih kecil dan kopi bulatan tersebut serta susun seperti rajah 12. Okey? Aktifkan pointer dan pilih ketiga-tiga imej bulatan. Pilih menu modify combine dan punch. Okey macam soalan tadi yang pertama hmm. kita dia tanya eh apa kami mod, modify combine saja betul, betul? okey jadi inilah jawapannya baik. jadi apa yang murid-murid uh, ataupun calon SPM hmm. perlu lakukan ialah mereka perlu menyatakan kata kunci ataupun tools hmm. okey tools itu penting untuk mendapat markah seperti baik. ellipse tool copy apa yang mereka lakukan pointer eh punch eh, itu adalah keyword, keyword yang perlu ada dalam jawapan mereka baik, baik. Kita soalan C pula. Terangkan langkah-langkah memasangkan teks smart owl. Eh? Okey, kita lihat. Yang pertama kita nak buat apa? Aktifkan ellipse tool dan lukis satu bulatan besar yang mengelilingi objek kepala burung tadi. Bentuk burung kita tahu owl hmm. burung hantu kan? Betul okay. cikgu. Jadi aktifkan text tool dan typekan perkataan smart owl. Klik pointer dan aktifkan perkataan smart owl dan bulatan uh, dan bulat bulatan tadi. Pilih menu text attach Two Puff, okay? Jajar kami kata mengikut kesesuaian dan akhir sekali simpan hasil kerja. Nah, jadi kita lihat, eh, di sini mesti uh, ada perkataan tools yang mereka gunakan, iaitu antaranya mm. ellipse tool, eh, text tool untuk menulis teks, mm -hmm. kemudian, kemudian boleh buat tetapan untuk teks juga. Baik. Kemudian klik pointer, eh, kita nak attachkan uh, teks kepada bulatan tersebut dan uh, pergi kepada menu text attached to path. Maksudnya bulatan tadi hanyalah untuk jadikan path dia lah mm -hmm. uh, nak dapatkan lengkungan tersebut. Ha? Okay, kemudian jajarkan lah, ikut kesesuaian. Okay, contohnya uh, perkataan tersebut berada di tengah-tengah. Uh, jadi kita attach to path kedudukannya mm -hmm. dan last kali, eh, akhir sekali kita simpan hasil kerja. Okay, itu cara menjawab uh, soalan inilah. Okay, kita pergi soalan yang ketiga untuk bahagian B, raja 13B merupakan bahan promosi yang dihasilkan menggunakan perisian penyuntingan berdasarkan raja 13B nyatakan A, nyatakan jenis bahan promosi tersebut. Satu markah. Nyatakan kaedah pengiklanan yang sesuai untuk bahan promosi di jawapan A. Satu markah. C, terangkan langkah menyisip imej raja 13A ke raja 13B dan membuang imej latar belakang bagi raja 13A. Terangkan langkah memasukkan perkataan Sunny Juicy. Okey, tiga markah. Eh? Jadi, kita lihat soalan ini uh, ada banyak sedikit pecahannya. lah A, B, C dan D. Okay? Kita lihat soalan uh, A dulu. Nyatakan jenis bahan promosi tersebut. Kita lihat kat 13B itu, bahan promosi ialah... Gantung biasa kan kita yeah. lihat. Mm -hmm. Okay, ha, kalau di luar sana Betul. banyak yang gantung di tiang-tiang <laughs> lampu di jalan raya. Mm -hmm. Kaki okay, untuk mengiklankan produk ini Betul. contohnya produk makanan lah. Mm -hmm. Okay, kemudian yang B nyatakan kaedah pengiklanan yang sesuai untuk bahan promosi di jawapan A. Of, kita lihat, ha? soalnya jawapannya lagi gantung jadi ia media cetak lah dalam bentuk cetakan mm -hmm. Eh? Okay. Seterusnya, soalan C. Terangkan langkah menyisip imej Raja 13A ke Raja 13B dan membuang imej latar belakang bagi Raja 13A. jadi apa kita nak buat? Eh? Kita nak pindahkan gambar 13A tu, gambar dua gelas air oren tu ke dalam kita punya gegantung. Jadi kita lihat, aktifkan imej Raja 13A dan pilih pen tool untuk memilih gelas fresh orange bersama buah oren. Hmm. Okay, Murid murid uh, perlu memilih pen tool lah um, yeah. buat pilihan klik kanan dan pilih make a selection dan klik ok. pilih move tool klik dan seret imej pilihan ke paparan rajah 13b Jajarkan imej mengikut kedudukan yang dikehendaki pilih menu edit transform scale untuk ubah saiz imej gelas tadi uh, jadi sebenarnya selain daripada pen tool mm -hmm. ada juga uh, tool yang lain yang murid-murid uh, boleh, guna. boleh gunakan. Boleh mm gunakan. -mm. Contohnya lasso tool. okay, okay, magic wand. Mm -hmm. okay. cuma mungkin uh, jadi tak menjadi masalah sekiranya murid menggunakan tool yang berbezalah. Okay. Ha, uh, masih lagi Aha. boleh mendapat markah tak ada masalah Rahman eh. <laughs> okay. cuma berdasarkan pengalaman yang lepas saja. Okey. Uh, kemudian uh, yang di bawah tu transform scale. Mm -hmm. scale ni untuk kita ubah saiz yang sesuai lah. Okay. Kita lihat contoh soalan yang keempat iaitu 10 markah. Raja 14 menunjukkan maklumat berkaitan perniagaan perkhidmatan menservis motosikal yang anda akan jalankan. Okey, ya? Nama syarikat bengkel HM, uh, jenis perkhidmatan menservis motosikal, idea konsep tu gambar roda dan juga gambar hmm. apa tu eh? Lokman? juga. Uh, Semana eh. Ya? Eh? Okey, baik. Berdasarkan <laughs> Raja 14, lakar logo untuk perniagaan itu dalam bentuk lakaran kasar yang jelas pada ruang jawapan. Terangkan logo anda dari aspek jenis muka dan jenis logo. Hmm. Uh, baiklah, eh, soalan yang uh, bahagian A ini dia suruh lakarkan. Okay, bila lakarkan, kita mesti fikirkan satu idea berdasarkan idea konsep yang telah diberikan. Biasa ah, gambar roda dan gambar sepana tu hmm -mm. untuk masing kita punya logo, lah, identiti korporat kita. Eh. Okay, kita lihat contoh. Lah. Eh, ini contoh hmm, uh, yang sentik. saya berikan. Uh, Nama mereka, okay. HM prestasi unggul ketahuan kami. Jadi kita lihat eh, uh, image roda tu sebenarnya di bahagian belakang. Kita dah jadikan yeah. dia sebagai vector art. Betul. Okey. Uh, begitu juga dengan gambar sepanah lah. Okey. Tak semestinya dia serupa dengan uh, apa yang telah diberikan. Mm. Uh, tetapi masih lagi idea konsep yang sama lah. Yeah. Okey. Dan kita tambah perkataan H dan M kerana itu adalah nama perniagaan tersebut. Kemudian kita ada tagline di bahagian bawah dia. Mm. Uh, Okey eh. Aa, jadi lakaran bila lakaran sebenarnya kita tidak uh, perlu mewarna eh. ya. Okay. Bila dalam soalan menyatakan uh, perlu lakarkan mm -hmm. jadi murid tidak perlu mewarna lakaran Baik. tersebut. pun. Okey sekiranya uh, soalan tersebut minta lukis dan warnakan dan baru oh, boleh berwarna eh. Okey jadi lakaran yang seperti ini uh, akan diambil kira dinilai dari segi menempati jenis logo, mm -hmm. menempati tema, guna semula imej, eh, memasukkan teks estetika dan juga creativity. Okey, kena ha. ada ciri-ciri ini. Ciri-ciri ini untuk mendapat markah yang baiklah. Baik, InsyaAllah SPM. Okey, ha. jadi terangkan logo anda dari aspek jenis muka type. Jadi muka type apa yang kita guna gunakan? Contohnya mm -hmm. H dan M tu, itu adalah muka type serif, eh. Yeah. Mempunyai garisan nipis yang melengkung pada bahagian hujung kaki sesuatu huruf yang juga disebut ekolah. lah. Ha. H dan M tu. Ha. Okey, ada eko serif. Biasanya murid terkeliru. Mur, eh, serif dan sensorif. Okay. Uh, ah, sensorif tak ada echo. Eh? Okay, <laughs> serif baik. ada echo. Ah, yes. Okey, baik. Jenis logo. Okey, combination. Logo yang menggabungkan penggunaan ikon dan font. ada perkataan dan juga ada simbol. Lah, ikon. Okey. Kita nak lihat. Eh? Bila kita menjawab bahagian B ini, ciri-ciri jawapan yang baik ialah ringkas dan spesifik. Jadi untuk soalan langkah kerja digalakkan untuk memulakan ayat dengan kata kerja. Eh, tool yang digunakan, operasi yang dilaksanakan, tetapan yang dibuat. Okey, ini seperti mana yang saya nyatakan tadi lah. Mm -hmm. Saya tunjuk contoh. Okey, kemudian contoh kata kerja soalan bahagian B, nyatakan, senaraikan. Sekarang jadi, murid-murid perlu sekadar menyenaraikan saja, menuliskan isi dengan sedikit ayat yang ringkas atau frasa dan ditulis dalam satu ayat. Okey. Baiklah, contohnya susun atau reka letak yang kurang menarik. Okay, penggunaan font yang kurang sesuai. Saiz font bagi teks promosi sangat kecil. Ha, nah, itu contoh ayat ringkas, spesifik. Mm, betul. Okay, right? jelas. Baik. Contoh kata kerja soalan bagian B lain, terangkan, jelaskan, uraikan berserta sebab atau alasan ditulis dalam dua ayat iaitu isi dan juga huraian. Boleh juga ditulis dalam satu ayat dengan syarat semua kata kunci terangkum. Kita lihat contoh, eh, Rancang reka letak menggunakan kaedah lajur dan grid untuk meletakkan imej produk pada kedudukan yang lebih menarik. Okay. penggunaan fon yang kurang menarik. Gunakan fon yang lebih menyerlah dan tebal untuk menjelaskan mesej bahan promosi. So dalam dua mm -mm. ayat kan. Betul. Okay. Baiklah, yang ketiga huraikan. Memeriahkan sesuatu perkara yang ditanya. Huraikan huraian tertumpu kepada langkah kerja atau ciri untuk langkah kerja perlu mengandungi kata kerja tool yang digunakan, operasi yang dilaksanakan, tetapan yang dibuat. Okey untuk uh, bahagian B dari segi huraian. Lah. Contohnya klik rectangle tool, hasilkan dua objek segi empat, klik polygon tool, tetapkan saiz tiga, hasilkan dua objek segi tiga. Okey nampak jelas kita hmm. menghuraikan tentang uh, uh, apa ni langkah kerja dengan yeah. jelas. Beginilah bagaimana kita nak hmm. dapatkan Uh, satu jawapan yang baik eh Betul. Uh, ini peringatan untuk challenge-challenge SPM <laughs> lah subjek reka bentuk grafik digital yeah. itulah doktor eh mm -mm. okey contoh fokus soalan cara kaedah eh ataupun teknik gabungan transformasi elemen prinsip rekaan grafik teori skema te terminologi warna jadi isu soalannya apa melibatkan tema tertentu dalam kehendak soalan lah. uh, jadi Okey, baiklah. Itu saja untuk uh, bahagian B lokman eh. Okey. Okay, baik. Jadi itu uh, cara menjawab bagi uh, bahagian B. Nampak mudah tapi ingat jangan ambil mudah. Baik. Kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022 pecutan. DD TV KPM TV KPM. Terima kasih kepada kawan-kawan yang masih lagi sudi menonton sukses SPM 2022 pecutan bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Abdul Halim. Baik, kita sudah mendapat penerangan bagi bahagian A dan juga bahagian B dan bagaimana untuk menjawab soalan-soalan di bahagian tersebut dalam mata pelajaran reka bentuk grafik digital bersama dengan cikgu Halim. Baik. Jadi mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan kepada kita dapat memudahkan murid-murid dalam menjawab soalan. Okey, cikgu Halim. Ya, untuk uh, segmen ini mungkin ada sedikit kata-kata uh, nasihat ataupun rumusan bagi pembelajaran kita hari ini Cikgu Halim silakan. Baiklah Rahman. Hmm? Okey dan calon-calon SPM sekalian, okey apa yang perlu anda buat? Saya ada sedikit pesanan ringkas. Okey apabila uh, kamu masuk ke dewan peperiksaan dan bersedia, okey duduk dengan tenang. Betul. Okay. Jangan kalut Cikgu ya. Yeah, eh. betul. Okey <laughs> jangan stres. <laughs> okey uh, Jadi tenangkan bawa peralatan uh, yang perlu okey ya. Uh. Uh, apabila mendapat kertas soalan dan dibenarkan untuk melihat kertas soalan mm -hmm. okay, calon-calon SPM uh, saya nasihatkan untuk preview ke semua soalan baik uh, baca secara ringkas ke semua soalan daripada mm -hmm. soalan yang pertama bahagian A yeah okay, sehingga ke soalan 15 bahagian A mm -hmm. kemudian pergi pula soalan bahagian B baik okay, soalan pertama hingga soalan yang keempat kita okay, baca keseluruhan soalan tersebut untuk memahami soalan. Sambil tu, okey kalau dibenarkan untuk uh, menulis, mencatat. Okey, terus catatkan sekiranya mungkin bila kita terbaca kan, oh betul, eh? sesuatu telah terfikir di terlintas. Uh, terlintas di fikiran kita, benak hmm. fikiran kita kan. Okey, mungkin kita, kita dah ingat, kita catat dulu. Uh, sedikit kata kunci uh, di soalan tersebutlah. Betul, uh, betul. Uh, supaya membantu kita ketika uh, menjawab soalan nanti. Hmm. Okey, dan nasihat saya Uh, bila kita dah baca keseluruhan soalan kita tahu soalan mana yang kita yakin dapat menjawab dengan baik eh yeah. uh, mm. yang betul-betul kita ingat dan itu kita pasti jawapannya adalah betul okey jadi pilih untuk menjawab soalan tersebut dulu yeah. okey jangan yeah. kita pergi jawab soalan yang suka oh <laughs> ni perlukan masa lama kita tak nak tak jawab dulu betul lupa pula ya yeah, betul jadi mm. pembahagian masa itu sangat penting ya lokman okey baiklah yang pertama kenal pasti kehendak soalanlah jadi bila kita dah review okey mm. dah yakin soalan mana kita nak jawab dulu walaupun kita yakin kita kenal pasti ke ndak soalan. <laughs> Okey, nanti betul soalan eh? minta betul atau salah, mm -hmm. dalam perkataan untuk ditulis, mm -hmm. tapi kita tandah uh, tick ataupun pangkah. Ah. Uh, kan dirugi rugi betul kat situ, eh? betul kan? Uh, jadi kenal pasti ke soalan, baca apa dia punya arahan. ciri-ciri yeah. uh, ke, urutan langkah kerja ke. Mm. Uh, Okey, jadi kita perlu uh, dilihat di situlah. Okey, kemudian jawapan ditulis pada ruang jawapan. Hmm. Jangan tersasar pula pada ruangan <laughs> pemeriksa kan. Okey, jadi tulis dalam pada ruang jawapan. Hmm. Biasanya ruang yang diberikan memang cukup untuk kita menjawab nah. uh. Jadi sekiranya uh, ada formula, contohnya hmm. sekali soalan melibatkan soalan pengiraan nah, dalam persoalan, okey, kita perlu ingatlah uh, formula okay. tu. Uh, jadi bila kita dah baca sampai ke akhir soalan tu, hmm. uh, catatkan dulu Okey baik okay, kan? Takut nanti awak kemudian nanti tak ingat kan. Okey apa formula dia <laughs> kan? Nak jawab soalan lain. Eh lupa pula. Okey sebab tu masa kita preview semua soalan tu, okey tuliskan ah huh, formulanya. Boleh siap-siap cakap ya. siap-siap. Okey jangan supaya kita tidak terlupa Okey. Ah okay. uh, jadi kemudian apa yang penting ingat semua kerja amali dalam MPKK. Okay, okay. Uh, kerana pelajar ini ada kertas dua, mm. kertas duanya nya ialah uh, di sekolah eh, untuk calon-calon SPM ada bentuk grafik digital ni, kertas dua mereka dijalankan semasa di tingkatan empat dan mm. tingkatan lima, loh kemana? Eh. Yeah. Okay, sepanjang tempoh tersebut mereka banyak melakukan kerja-kerja amali lah, mm. uh, dan mereka ada folio mereka sendiri. Uh, jadi sebenarnya soalan-soalan uh, uh, dalam SPM, petaksiran SPM ini uh, sebenarnya menguji kembali apakah uh, apa yang mereka telah lakukan. Okay, supaya mereka dapat imbas semula oh, proses-proses ataupun kerja-kerja yang mereka lakukan semasa di tingkatan 4 dan tingkatan 5 lah untuk mm -hmm. memenuhi uh, modul tersebut. Yeah. Okay, eh? uh, baiklah Lokman, jadi uh, itu antara uh, seberingkas pesanan uh, saya punya tips lah mm -hmm. untuk calon-calon SPM kita. Yeah. Jadi apa-apa pun kita mestilah bertekad cemerlang. Okay, kita mesti bersedia yakin pada diri kita kan okay, insyaallah kita boleh dapat menjawab dengan baik uh, dan uh, boleh uh, skor A Amin. A plus bagus kan yeah. okey semoga murid dapat uh, manfaat daripada perkongsian saya pada hari ini alukan okey okay. cikgu halim jadi itu empat pesanan ringkas kepada murid-murid yang akan mengambil Uh, mata pelajaran reka bentuk grafik digital walaupun empat tetapi jikalau kita gunakan dengan baik kita boleh menjawab soalan dengan baik insyaallah terima kasih sekali lagi kepada cikgu Abdul Halim bin Awang yang sudi bersama dengan kita hari ini juga kepada juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Ilda dan kepada murid-murid yang menonton pada ketika ini saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Saya Lokman Hakim, senyum nampak gigi. Ada Zeki, jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.